Kalau tidak nak nego, tak kena bayar. Kalau Seksyen 17, untuk air domestik ni, kita gali telaga, kita boring. Dan air ni kita guna. Seperti kita nak masak, kita nak cuci pakaian, kita nak mandi. Hak ni ni tak kena bayar. Free ya hak ni ni. Air boring untuk kegunaan domestik tidak dikenakan charge. Enactment Sumber Air Negeri Kelantan 2019 melalui Seksyen 17.1 dan 2 jelas menyebut penghuni premis atau tanah boleh mengabstrak air bagi kegunaan isi rumah atau domestik termasuk juga pertanian sara diri tanpa lesen dan charge. Bagi kegunaan isi rumah hendaklah tidak melebihi 2,500 liter sehari manakala bagi tujuan pertanian sara diri tidak melebihi 10,000 liter sehari. Untuk nak mudah faham, tak? Seksyen 12 ni ialah kegunaan air industri untuk nak nego. Untuk nak nego, untuk mendapat duit, nah, seperti siapa dia? Air Kelantan, EKSB, dia kena bayar ke kerajaan negeri. Elektrik hidro di Jeli, dia kena bayar hasil kepada kerajaan negeri. Pasal hak ni ni ialah dia tujuan dia untuk perniagaan. Kalau tidak nak nego, tak kena bayar. Kalau Seksyen 17, untuk air domestik ni, kita gali telaga, kita boring. Dan air ni kita guna. Seperti kita nak masak, kita nak cuci pakaian, kita nak mandi. Hak ni ni tak kena bayar. Free ya hak ni ni. Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa Kerja Raya, Infrastruktur, Utiliti dan Pengangkutan Negeri Kelantan, Ustaz Abdul Rahman Yunus menjelaskan demikian bagi mengelak kekeliruan yang tular di media sosial berkaitan surat arahan pematuhan kepada Seksyen 12 Enakmen Bekalan Air Negeri Kelantan 2019. Sebagaimana termaktub dalam Seksyen 12 dan 13.1 bahawa kerja-kerja mengabstrak air tanah seperti mengorek, menggerudi, menggali dan lain-lain cara termasuk membuat perigi untuk tujuan mengambil air dikenakan charge dan lesen tahunan dan ia hanya terpakai bagi tujuan komersial atau perniagaan dan perdagangan sahaja. Enakmen berkenaan turut terpakai di setiap negeri yang bertujuan mengawal penggunaan dan kualiti serta persekitaran sumber air mentah seperti air bawah tanah, sungai dan lain-lain. Kalau kita tengok kepada pihak berkuasa negeri-negeri dan juga perundangan seluruh Malaysia, ya, masing-masing negeri mempunyai enakmen air masing-masing. Kedah contohnya ialah Lembaga Sumber Air Negeri Kedah. Dia ada enakmen Sumber Air Kedah 2008. Peraturan-peraturan Sumber Air Kedah. Dan kalau kita pergi lagi kepada Melaka, Negeri Melaka, dia ada Badan Kawalan Selia Air Melaka. Enakmen Sumber Air Negeri Melaka 2014. Seksyen 11 kalau di Melaka, cari gali dan pengabstrakan air bumi. Dia ada. Dan begitu jugalah dengan seluruh negeri-negeri, dia ada enakmen sumber air negeri masing-masing. Jabatan Sumber Air Negeri Kelantan memaklumkan setakat ini hanya 7 kes yang telah dikenal pasti tidak memohon lesen abstraksi air tanah serta gagal memberi maklum balas kepada pihak jabatan. Kesemuanya melibatkan premis perniagaan. Hanya RM200 setahun untuk bayaran lesen abstraksi dan charge 5 sen bagi setiap 1,000 liter penggunaan. Untuk maklumat lanjut berkaitan permohonan lesen abstraksi air tanah, boleh hubungi Jabatan Sumber Air Negeri Kelantan, Kompleks Kota Darun Naim atau hubungi talian 09747 5240.